Pero traiga. Uy, piore. Ya, yeah, combo. Me siento más orilla. Me siento más, ¿no? Anda la traía de niño, yo sé, ¿no? Yo sé, lo sé, loco. A ti también quería todo. Ya. Wow, beautiful. Uy. Wow, carita. Monkey de Luffy. Mama Arif. Baby Lia. Cat and Dog. Monkey di Luffy ni, berapa kali kita jumpa dia lah. Ya. Yeah. Kan ada orang ambil nama ni kan? Ramai kot. Cantik lah Selina lah. Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! Launch attack! Che, carita, ¿no? I love rushing at a light speed. Give me some of the good. Hey, youngster. Terlepas pulak geram wey. Doki. Oh, dapat lagi. Oh, dapat. Eh. Aku balik. Hey, youngster. Need a ride? Turtle resurrecting soon.
An enemy has been slain. Launch attack. Chờ tính nắng là. Đi đi, hạ kỳ bên đây chứ. Yo, đi đi. Ở đây đi ạ. Ambil kau. Nanti lagi toy bear yang dia balik. Jangan bagi dia balik. Ha, ajak dia kau ni. Ha, bu bu bu. Jangan bagi dia balik. Jangan bagi dia balik. Jangan bagi dia balik lagi. Jangan bagi dia balik. Jangan. Aku. Nanti bu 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 bu. Ha. Aku dah habis. Alah, jom sini. Hold tight, I'm stepping on the gas. Eh, belah. Eh, belah. Eh, belah. Kira, kira dati ya. Main, main, main. Tak ada. Tak ada. Tak ada. Tak ada. Mabuh. Mabuh, mabuh. Cantik lah. Eh, weh sakit lah. Weh, belah, belah. Belah, belah lagi. Belah lagi, belah. Belah. Almost good, almost good, man. Hold tight, I'm stepping on the gas! An enemy has been slain! An enemy has been slain! Oh, dah mati lah. Eh, kita tak balik ke dah? Huh? Nuk cam apa kah? Kek, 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 kek. The enemy has slain the destroyer! Killing spree! Aduh, aduh, aduh. Oh, dia apa tu? Okay, man. Ah, balik, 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 balik. Okay, jom. Mana lagi? Kira hati lah. Media lah. Mula-mula. Kira ada hati tak? Ada lah. Okay, jom. Kita langgar lah ni. Adita, mana lah? Gimana lah, man ni? Kasih mampus terus. Cantik. Eh, hai. Tak berapa dah. Hold tight. I'm stepping on the gas! No one's close to me, man. Pergi, mak. Ay, apa, man. Install mental health. Missiles is a must for safe driving. Tidak. Oh, jangan, jangan, jangan. Hold tight. I'm stepping on the gas. What was it again? Okay, man. Okay, man. Mana lagi? Your team destroyed a turret. Sekarang ini, sekarang kita menang. Empok eh, enemy tak empok. Autobots, sounds familiar. Dia duduk tani, pukul pun ini. Belah. Belah. Belah, Trizila main belah lagi. Belah, belah. Aku balik. Your team destroyed a turret. Belah lagi, belah, belah. Belah, belah. Adik tak ada. Adik. Oh di, sorry, sorry, sorry. Alah. Moskow main ni. Mampus. Nanti kira dah. Dah, dah, dah. Kita meronda, kita meronda. Dia mati, dia mati ke? Ya, apa ni? Terita mati ke? Ya, yang terangkat air tau, mati ke? Oh. Dah. Ete, ete. Bubuh ki, bubuh. Bubuh, mati. Ha, ada musuh ke? Mati aku. Leting ni, Pak. Cik, musuh ni orang padu lah. Apa? No, tadi lari. Okay, okay, main, main, main. Aduh, tank dia pun tak ada pula. Tak syok lah. Mati, mati pula dia. Mati. Bagi mati lagi. Bagi mati, jangan bagi balik. Ah, oh, lepas bagi lagi. Enemy has been slain.
Give it. Leslie, tengan por menos, tengan por menos. Ay, tengo la ten. Ay, no, ahora, tú chulo. Kiki, se parece que venga. Stepping on the gas. Quédate, tía. Ya. Team destroyed a turret. Mira aquí. Tengo dos hasta, tengo dos. Oh, de tengo un culo, bro. Oh, boleh lah. Kita baik lah. Oh, tak kena. Aduh. Dah lah. Kita risau kita lagi. Kita risau kita sarang ni. An enemy has been slain. Oh. Jangan jauh lagi. Lord resurrecting soon. Tight. I'm stepping on the gas. You got the idiom, Mr. Ricky. Steady, man. Give me a little. Tak nampak lagi, aku nak tengok jauh. Jadi alah. Eh, pergi curi eh. Come on. Double kill. Ih, mosku ni kesan lah. Jangan dibully, pak. Apa lot ni? Powerful flyers is important to fix both cars and. Come on, Joe. Let's go. What's up, my feet? Hey, youngster. Okay, yeah. Your team destroyed a turret. No, no, no. Legendary. Your team destroyed a turret.
Fuck you. Legendary. Pusing, kita pusing. Hold tight. Kita pusing. I'm stepping on the gas. Your team destroy, deter, initiate retreat. Uy, mi camera, güey. Autobots, sounds familiar. Uy, un cuartito de eso. Serina, betul tak nampak serina ni. Dia jadi kayu.